sebab untuk mempercayai bahawa individu-individu yang dinamakan berikut. Pertama, Tan Seri Abu Kassim bin Mohamed, bekas Ketua Pesuruhjaya SPRM. Kedua, Tan Sri Zeti Akhtar Aziz, bekas Gubernur Bank Negara. Ketiga, Tan Sri Abdul Gani Patail, bekas Ketua Negara. Ada secara perseorangan atau bersama kumpulan terlibat dalam satu konspirasi untuk menggulingkan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Mohamed Najib bin Abdul Razak sebagai Perdana Menteri dan Kerajaan Malaysia yang sah. Mekanisme yang digunakan oleh sesiapa di antara mereka ini adalah seperti berikut. Memberi maklumat sulit dan dokumen kepada agensi-agensi di Amerika Syarikat termasuk pihak FBI. Kedua, maklumat-maklumat dan dokumen-dokumen ini telah diberikan kepada pihak asing tanpa kelulusan yang sah oleh pihak berkuasa Malaysia termasuk Jabatan Pembuah Negara. Ketiga, sebahagian besar daripada maklumat tersebut adalah direka, dipalsukan serta diputar belit untuk mencapai tujuan-tujuan jahat.